Nelisa, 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 main sini meh, Neli, Neli, Nelisa, sini, sini meh, sini, menang sini meh. Mana yang dia nak pergi tu? Ha? Mana? Nelly? Ha? Mana? Ha? Tergoyang, goyang, tergoyang, goyang. Kaki satu lurus, satu bengkok. Yang lurus tu bengkok ke depan. Baru boleh ke depan. Ha. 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 Tangan pula gerak. Kaki tu dah bengkok dua-dua, tangan tolak ke depan. Ni abang dia. Dengan botai dia. Ngintik mata dia.